dengan Al-Quran tak? Mana yeah. tengok sampai bila dia mati tu oh baru orang tahu. Barulah orang tahu. Dan orang ramai pergi uh, melihat uh, ziarah kubur. zero kubur. Ah. Oh. Ah, okay, itu saja. Itu saja. Oh, okay. uh, uh, cakap. Okey. Okay. Uh, saya nak tanya soalan lah. Uh? Ah uh, se sebagai uh, seorang guru kan ustaz. Ya ustaz. Ah apa pendekatan ustaz uh, dalam mendidik pelajar kan supaya dia mencintai al-Quran dan as-sunnah? Okay. Macam okay, okay. Macam apa ni? Apa pendekatan ustaz untuk uh, membuat pelajar lebih mencintai al-Quran dan as-sunnah? jadi okay. yang pertama kita uh, untuk uh, mencintai al-quran dan Sunnah ni satu kita kena uh, baca tak baca al-quran kemudian uh, bila kita baca kita kena hayat, hayati uh, apa yang kita baca uh, mana bila kita baca tu sekurang-kurangnya kita baca kalau kita nak baca al-quran bukan baca al-quran tu uh, kata baca saja kalau boleh kita uh, apa Tadabur, tadabur ayat-ayat dia Kita ha. baca okay. taf Menggunakan tafsir, kalau kita baca Saja, kita tak faham tak dah Bila yeah. kita baca tafsir Baca, baca ayat Al-Quran, kemudian Kita tadabur Ayat tersebut, kemudian Bila dah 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 dah, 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 dah tadabur, makna kita Kena hayati lah, okay, bila hmm. uh, Menghayati uh, apa yang terkandung isi tafsir ayat tersebut Bila dah bila dah kita dah faham mana bila kita dah dapat ilmu Al-Quran tersebut kemudian kita kongsi pula dengan uh, orang lain lah. Okay. Hmm. Kalau pelajar, kalau cikgu ni kena kongsi balik kepada wah, oh. dengan masyarakat. Oh, okay. Jadi macam sebenarnya cikgu tu macam baca Quran lepas tu dia dah dia kongsikan kepada anak-anak murid supaya murid-murid tu pun ikut sekali lah. Ya. Yeah macam kalau kita dia macam kita dekat macam kita di sekolah di ah. SMA kan. Contohnya ah. setiap hari Jumaat tu dia ada perkongsian uh, perkongsian uh, ah. budaya budaya Quran. Ah kan? budaya Quran. Ah cikgu cikgu sama cikgu. Kemudian uh, pelajar tu dengan pelajar kan. Betul? Ah betul. betul Setiap hari hari Jumaat mana uh, baca baca beberapa ayat. Kemudian kita tafsir tafsir ayat tersebut. mana perkongsian tu, mana bukan semua, uh, mana semua dapat lah. Tak, baca pun dapat. Al-Quran ni, uh, Al-Quran ni kita bukan sahaja kita, kita tengok tu, tengok Al-Quran tu sahaja, kita belum baca lagi. Tak, kita dah lihat, dah tengok Al-Quran, ayat-ayat Al-Quran, kita dah dapat pahala. Berbanding dengan, uh, apa, berbanding dengan uh, subjek subjek-subjek madah-madah -subjek, uh, lain berbanding Quran kita tengok saja tak baca lagi dah dapat pahala kalau kita baca lagilah dapat dapat pahala pahala uh, berbanding dengan subjek-subjek lain tak berbanding banding dengan benda-benda eh, lain, tak uh, kalau hmm. yang pertama uh, Al-Quran yang kedua kalau kita tengok tengok Mekah tengok tengok Mekah dah dapat dapat pahala Maksud. dah tak uh, Al-Quran kita baca Teng, kalau kita baca tengok surat khabar kita tengok saja tak dapat pahala lagi tapi al-Quran kita tengok kita tak baca lagi Tak, dah dapat pahala mana besarnya berapa apa mulianya tak mulianya bah, mana Allah nak bagi kepada pahala kepada hamba dia ni begitu ah? begitu, begitu besarlah ha hmm sebab macam benda lain. Oh, okey okey. Ustaz, uh, a soalan seterusnya, okay. boleh tak ustaz macam mmm berilah apa cabaran uh, untuk membentuk masyarakat robani pada hari ini? Maksud macam cabaran-cabaran yang perlu masyarakat hadap untuk jadi masyarakat yang robani. mulak Semula, a uh, apa apa cabaran hmm. yang Perlu masyarakat hadapi untuk menjadi Masyarakat yang rabbani yang Apa ni uh, Apa ni eh? Masyarakat yang baik lah, masyarakat yang Mengikut ajaran Islam semua tu Cabaran dia, cabaran dia Cabaran yang pertama um, ha. Kena Kita kalau kita tengok sekarang uh, Tengok uh, Memandang Al-Quran ni uh, tak direk, uh, apa? Sebab macam mainan. Kalau kita tengok, hari tu kita tengok kes tak. Uh, kesnya, tu tak. kesnya, apa lah? Al-Quran tu dipijok, dipijok, di, di, tak, dipijok, dikoyok, dibuang, di, dibuang nama rata-rata, diletak. Maksudnya, betapa pada saya lah. Masyarakat hari ni uh, Memandang Al-Quran tu biasa, uh, biasa macam Tak ada Tak ada makna Tak ada makna bagi mereka uh, Sebab Kadang-kadang uh, saya tengok Di sekolah ke mana-mana ke Tak Al-Quran sepatutnya Al-Quran tu kita muliakan dia Walaupun uh, bukan, seh, bukan Bukan satu Satu naskah pun Walaupun sehelai kita kena apa muliakan ayat tersebut tak. Tapi kalau kita tengok buang sekarang oh, uh, buang dibuang begitu saja tak. Uh. Al-Quran. Okay. Ah. Uh. ha. Uh. Uh. Ya. Yeah, uh, yeah. uh, masyarakat makin tak pandang mulia kan? Ha, tak pandang, tak pandang. Uh, mana uh, benda lain lagi lagi, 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 lagi tinggi, lagi dipandang. Contohnya, uh, tak, uh, apa, ha? uh, hiburan, tak, hiburan. Oh, kalau kita tengok, uh, kalau kita banding, tak, kalau majlis, contoh tak, majlis tilawah, majlis tilawah Al-Quran contoh. Kita tengok majlis tilawah Al-Quran berbanding dengan konsep-konsep pertandingan bola kot. Yang mana ramai pergi? Ha, uh, konsep-konsep tak? Biasanya kita nak konsep. konsep Okey tak? Kan. Okay. Uh, kita tengok kalau pertandingan bola, bola sepak uh, piala dunia tak? Oh. Uh. Sang, satu sampai pukul tiga empat pagi Tapi kalau hmm. orang suruh bang, Orang suruh uh, Ajak kita pergi semaya semaya uh, apa pergi kuliah ke ke ceramah. Berapa, orang yang pergi? Berbanding dengan uh, lah. Berbanding hmm. yang pergi konsert pergi tengok bola ha. Uh. Itulah cabaran-cabaran uh, yang dihadapi oleh uh, apa dia, masyarakat Islam hari ini Mana dia, macam... Rasa, dia tak tak rasa tak penting sangatlah Bagi mereka, bagi mereka. masyarakat hari ini berbanding berbanding dengan masyarakat-masyarakat uh, di zaman dahulu. Ha. Hmm. Uh. macam media sosial ni mempengaruhi dia orang lah daripada nah tapi okay, okay. lagi okay. media uh, bukan bukan nak bukannya media media tu bukannya semu, semuanya buruk tapi uh. Uh, masyarakat uh, apa individu tersebut yang menjadikan yang membuatkan uh, begitu jadi waktu okey uh, soalan last soalan last okay, uh, boleh boleh a a apa pesanan ustaz atau nasihatlah uh, kepada penonton-penonton ni supaya terus istiqomah a uh, berpegang kepada al-Quran dan as-sunnah semula semula ikram uh, apa pesanan atau nasihat Ustaz aa uh, penonton-penonton yang nanti aa uh, nak tengok video ni aa mm -hmm. uh, untuk beristikamah berpegang kepada Al-Quran dan sunnah. Nasihat nasihat untuk mereka. Okay. Yang pertama aa uh, uh, ibu bapa yang pertama sekali aa uh, peranan ibu lah? Okey peranan ibu bapa. Okey peranan aa uh, guru dan juga peranan masyarakat itu sendiri. Okey kalau kita tengok peranan ibu bapa yang paling penting uh, sebab apa sebab mendidik ni uh, bermulanya dari rumah bukan uh, bukannya bermulanya dari sekolah tak uh, sebab uh, uh, kita nak membentuk seseorang individu ni uh, dalam sepatutnya uh, ibu yang mengandung tu kalau a uh, seboleh-bolehnya dia sentiasa mendekatkan uh, diri dia dengan dengan Al-Quran untuk membentuk anak dalam kandungan dia tu untuk uh, so menjadi uh, apa manusia yang insan uh, insan yang berbani anak yang soleh dan soleha macam tam kalau dan uh, kalau kita tengok sekarang uh, ibu bapa ni tak, dia menyerahkan uh, peranan mendidik tu kepada pihak sekolah. Tak. Uh, sepenuhnya kepada pihak sekolah. Sedangkan anak-anak uh, uh, remaja uh, hari ini bukan bukannya sepenuh sepenuh masa du, berada di sekolah. Kalau nak kira uh, kalau kita kira uh, masa yang anak-anak yang berada di sekolah ni hanya bermula daripada pukul 8 pagi, uh, 7 pagi sampai pukul 2 petang sahaja. Lebih kurang berapa jam ini? Uh, ah 7 8 jam. Eh. Dan tu ah, dia. Tutupnya, selebih selebihnya anak-anak tu berada di rumah. Makna ibu lah yang sepatutnya uh, memberikan uh, uh, men mendidik anak-anak mereka. Oh uh, sekolah tu se sedikit sahaja yang guru-guru boleh bak. berikan pada untuk mendidiknya dan bila bila uh, bila menyerahkan kepada pihak sekolah mana uh, dia kena terimalah lah. Uh, tak kena terima teguran uh, yang a uh, di di yang dibuat oleh guru-guru pihak sekolah uh, contohnya uh, kalau di zaman zaman saya dulu lah contohnya zaman saya dulu tak uh, bila ibu bapa tu menghantar anak ke sekolah kalau anak-anak di di atau ditegur ke uh, ibu ayah tidak melenting berbanding hari ini kalau -kala hari ini anak-anak balik uh, mengaji ibu ayah tu buat report polis tak uh, terus saman ibu uh, cikgu sedangkan guru-guru uh, uh, tu memberi uh, ilmu, men anak menegur anak-anak mereka untuk ke arah kebaikan guru-guru ni sebenarnya a uh, bukan uh, apa bukan a uh, nak apa? nak menghukum anak-anak tersebut dengan hukuman yang berat sebenarnya pada pandangan pada pandangan sayalah. Dia iaitu Men uh, mendidik, mendidik mendidik uh, mendidik a mendidik uh, mentarbiah me membaiki akhlak anak-anak anak-anak hmm. anak-anak kita. Itu dari segi ibu apa Dan uh, uh, lepas tu uh, di uh, segi uh, uh, lepas tu lagi kalau boleh ibu apa peranan ibu apa ni di okay. rumah Okay, kalau makan dari segi makan dari segi makan makan uh, waktu makan okey makan tu makanlah berjemaah ber, berjemaah tak. Ah. Kan, makan tu boleh jemuan. Jangan makan asing-asing. Kalau di rumah tu. Tak. Uh, dekat situ lah uh, mem boleh membentuk ha. Uh, akhlak anak-anak kita. Ke arah kebaikan. Tak. Dekat, dekat, situ kita boleh ha. Uh, mengelakkan lagi uh, uh, apa? kasih sayang uh, di antara anak-anak. Sebab anak-anak sekarang kalau kita tengok salah uh, uh, satu puncanya ibu apa tak ibu apa dia suruh kepada sekolah anak ibu, ibu apa ni dah dah sibuk tak oh, maknanya tak ada masa dengan anak-anak dan anak-anak tu perlu sebenarnya anak-anak tersebut perlu kepada kasih sayang sebenarnya yang menjadikan anak-anak tadi uh, bermasalah anak dia kurang salah satunya uh, kurang kasih sayang Okay, sudah dah Zai? Ya. Ya. Okay, uh, terima kasih. Terima kasih Ustaz kerana apa ni telah bersama kami dalam apa ni sesi tembual ini. Okay, Alhamdulillah saya sudah sesi tembual kita pada hari ini. Terima kasih yang tidak terhingga diucapkan kepada Ustaz Abdullah bin Abdul Hamid. Terima kasih Ustaz. Okay, sama-sama.